Selain Gaza, Zionis juga berterusan menyerang Tebing Barat. Stesen minyak dimusnahkan tentera rejim hari ini di Bandar Hizmah. Penjenayah itu memusnahkan stesen berkenaan menggunakan jentolak sehingga hancur. Menurut agensi media Wafa, stesen tersebut merupakan milik keluarga Al-Khatib. Sebelum Zionis merosakkan stesen tersebut, mereka melakukan tembakan rambang dan melempar bom tangan sehingga mengejutkan penduduk sekitar. Beberapa jentolak dan jentera tentera mengelilingi stesen gas tersebut kerana mendakwa ia dibina tanpa permit daripada Majlis Perbandaran Baitul Maqdis. Bagaimanapun, tiada kematian direkodkan atau mangsa cedera dilaporkan setakat ini. Tindakan memusnahkan stesen gas tersebut merupakan salah satu tindakan jijik Israel dalam memperluaskan kawasan jajahan mereka di Tebing Barat. Setiap hari, mereka akan mencuba taktik baharu untuk menguasai kawasan tersebut meskipun secara jelas bertentangan dengan undang-undang antarabangsa.